Action. Ano sa iyo kam na bakla? Mabe. Tastil ba ito? Yeah. Two, three. Bisa sa ikom. Mais na EP, nalibu mga. Fitip mo asa nun ha. Dalawang pin iPhone number, dahil lang umuno sa kumpi ya mo. Ano saan po? Ano saan? Okay? Stam? Stam kuna ka? Kiraki Ako siya ma, lalik ba ako sa inyo to? Kambiya kong to? Action Masa malamos lang? Balik tiyo Ninga lalik abit hi lang daw masa sa anod sa Kalau baklah, kita ku baik kumret. Paling ah, cuma pun ini, ya ilang kum lukum. Ah, loh. Kita sam, sam, sam. Tapi ay, tak nama sura sam. Action. Sam. Layo bahay niya. Layo. Ngar yo. Ta. Nih balik tu, kemana jangan susu taro tu, kalau bahaya. Woo, you is, is ya. Enak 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 enak. Terus lagi. Baca riset sini lah. Action. Hei, kau ni. Siapa? Masuk way balik. Am lah shoot bantu yang happy. Nama, hanya iat bent, ia ubriu. Bangga mi kendo shoot, lanu lanu lu. Tahu kata? Kendo kah? Pelak pelak. Ibu kentak kan? Pelak jom kentak pinu. Tuk kentak pinu susi mah, shoot shoot. Masa ai berbuat you, kentak shoot shoot dent. Aku sendiri pelik shoot pinu tu you. Dah, shoot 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 dent, shoot dent dulu lah. Dia susi mah. 3, 2, 1, act. Tuh kata anak-anak ngening nama. Kemudian, sejam nama. Ah, ni. Nanti. Eh, talainya isi di. Tunduk di talainya. Sang. Hidup yang buat. Kau kemudian, em. Kanu-kanu kasi bakal bakal kenduk isi surok, em. Dawan hiya, kalau ikut, yang aku ni. Kam jula abad nombor sengat tangan lah deh, klaim dah itu ya lah. Tapi ni kijing jabat-jabat tiru, masan pohi ya kalau itu. Kamu semua tenak kalau kata kan. Bapa? Oh. Kau boleh mai? Ki, orang siapa sih kun ki? Anda pendap suangi hendak ngasawan nanti. Hingi ya na. Kaya pesan. Ta, pet lupa nak ini siap. Ta, orang nak kau boleh action. Kau boleh mai? Oh, mana ini pak? Ehem Kau boleh main? Kau boleh main? Action Kau boleh main? Action Main Mana ini, Pak? Ini kena itai bangai tu EP bawa kumbung bapak TV Oh, entah
đi rồi xin sẻ lên. Pino warna. Nai. Nai. Kalau jauh sih sama. Apa ngapain? Apa nama? Mat perut, mat perut, mat. Kenapa yang perut entah?